Kuala Terengganu juara Peliteraya Beautiful Terengganu 2022. Pejabat daerah dan tanah Kuala Terengganu dinobatkan sebagai juara pertandingan Peliteraya Beautiful Terengganu 2022 dengan menonjolkan tema Bahir Raya di Kampung Tradisi berkonsepkan Peliteraya, Wau Bulan dan Wau Burung Gergasi. PDT Kuala Terengganu membawa pulang hadiah tunai bernilai RM5,000 di samping pingat kejuaraan. Pertandingan Anjuran Jabatan Pelancongan Negeri Terengganu ini diadakan di Kampung Budaya Terengganu. Kompleks Muzium Negeri Terengganu Kuala Terengganu ini mengembalikan nostalgia tradisi memasang pelita pada malam tujuh likur. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan Kebudayaan dan Teknologi Digital Negeri, Arifin Diraman berkata, pertandingan yang diadakan buat kali kedua di Kampung Budaya itu ternyata lebih meriah tahun ini dengan kehadiran ramai pengunjung. Semalam kita 4,000 orang hadir dan kita jangka malam ni boleh mencecah 5,000 orang. Jadi kalau banding dengan tahun lepas, memang kalau tengok jalan tu pun dah jam lah. Maksudnya sambutan sangat baik lah pada kali ini. Kami buat mengikut daerah-daerah. Peruntukan yang kita belanjakan di peringkat Jabatan Pelancongan RM3,000. Dan saya yakin setiap daerah mereka ada peruntukan mereka sendirilah. Jadi tidaklah besar, tapi banding dengan tahun lepas, kreativiti yang ditunjukkan oleh peserta khususnya daripada pejabat daerah masing-masing memang jauh lebih kreatif pada kali ini. Saya mengikuti perkembangan ini. Apabila kita start pada tahun lepas, sambutan sangat baik dan kali ini luar biasa. Jadi saya yakin Jabatan Pelancongan akan teruskan di sini kerana sambutannya dan suasananya, keceriaannya lebih baiklah. Alhamdulillah. Ujar beliau kepada pihak media ketika hadir menyampaikan hadiah Peliteraya 2022 di sini. Peliteraya Beautiful Terengganu 2022 diadakan selama 5 hari membabitkan penyertaan 8 daerah dari seluruh negeri Terengganu di mana mereka perlu menghiasi monumen seperti rumah-rumah tradisi, perahu besar dan istana Tengku Long yang terdapat di Kampung Budaya Terengganu.